Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Okay, awak boleh buka buku aktiviti awak. Kita bincang jawapan. Okay, awak boleh buka buku aktiviti muka surat 70. Okay. Untuk hari ini kita akan bincangkan jawapan dalam buku aktiviti. Okay, yang pertama ialah dia suruh warnakan kertas litmus dengan warna yang betul. Okay. Sekarang ni dia bagi sebelum diuji dan selepas diuji. Okey, yang pertama awak colour sebelum diuji ni semua merah, biru. Untuk alkali pun sama, merah, biru. Bahan neutral, merah, biru juga. Okey, and then selepas diuji warna merah bila asid dia akan bertukar kepada warna merah. Tapi bila warna biru dia akan bertukar kepada warna merah. Nanti awak colour eh. Okey, seterusnya bahan yang beralkali, merah ditukar jadi biru. Biru ditukar kepada biru. Dia tak berubah warna bila kertas ikut biru. Okey, dan seterusnya bahan neutral. Bahan neutral bertukar tak? Ha. Kalau neutral bertukar warna tak? Okey, mestilah tak. Jadinya sama juga. Ni merah, ni biru. Bawah pun sama. Merah dan biru. Okey. Seterusnya, kita akan tengok bahan yang berasid. Kertas litmus berubah warna daripada daripada apa? Daripada biru kepada merah. Okey, seterusnya bahan beralkali. Kertas litmus berubah warna daripada beralkali. Apa yang berubah? Merah kepada biru. Okey. Seterusnya bahan neutral. Kertas litmus apa warna? Ha. Dia berubah tak? Okey, jadi dia tak berubah. Jadi awak tulis tidak berubah warna. Okey. Awak boleh buka muka surat sebelah iaitu muka surat 71. Okey, 71. Okey, asid, alkali dan neutral. Okey, mari kita baca sama-sama. Jalankan penyiasatan untuk menguji bahan di bawah menggunakan kertas litmus. Tulis perhatian kamu pada ruang di bawah. Okey. Sekarang ni kita ada berapa bahan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okey, jadinya kita kena list kenal pasti dulu sama ada dia asid, alkali ataupun neutral. Okey, sabun. Sabun apa? Alkali. Pembersih muka apa? Alkali. Kicap neutral. Air asam jawa asid sebab dia rasa masam. Minyak masak neutral. Okey. Sebab dia tak ada rasa apa-apa, neutral. Air soya asid. Sebab air soya ni, dia sebenarnya ada asid. Okay. Perubahan warna kertas litmus. Okay, kita tengok satu-satu. Kalau alkali, merah kepada biru. Betul? Biru berubah kepada biru. Dia tak berubah warna kalau alkali. Alkali juga pembersih muka. Sama juga merah kepada biru. Biru kepada biru. Okey, kicap. Kicap neutral. Berubah tak? Okey, jadi dia tak berubah. Jadi merah kepada merah. Biru kepada biru. Okey, dapat? Okey, seterusnya. Air asam jawa. Asid. Okey, kalau asid merah bertukar kepada apa? Berubah warna tak? Tak berubah. Jadinya merah kepada merah. Biru kepada merah. Okey, minyak masak neutral. Neutral. Tak berubah juga. Jadinya merah kepada merah. Biru kepada biru. Okey, seterusnya air soya. Air soya asid. Jadinya merah berubah kepada merah. Sebab apa? Merah ni tak berubah warna bila asid. Dia akan berubah bila biru kepada merah. Okey, jadinya kat bawah ni awak kena tulis. Awak masukkan bahan-bahan ni dalam golongan-golongan dia lah. Kumpulan dia. Contoh sabun apa? Alkali. Okay, tulis kat sini alkali, sabun. Pembersih muka apa? Alkali. Okay, tulis pembersih muka. Asid apa? Air soya. Air asam jawa. Neutral apa? Kicap dan minyak masak. Okay, buka surat 76 76. Okay, kegunaan bahan berasid dan beralkali dalam kehidupan. Tulis contoh bahan berasid dan beralkali yang digunakan dalam kehidupan seharian. Maksudnya, jawapan awak sama ada berasid
atau alkali sahaja, tak ada nitrat. Okey, yang pertama, Yusuf menjaga kesihatan gigi dengan menggunakan apa? Ubat gigi yang bersifat alkali. Okey, itu jawapan dia. Okey, seterusnya nombor 2. Pak Rosli menabur. Apa? Dia tabur apa tu? Dia tabur apa ni? Baja. Baja yang bersifat alkali ke atas batas tanaman bagi mengurangkan sifat asid pada tanah. Kat tanah ni ada asid, jadi untuk neutralkan dia, kita guna alkali, baja tu. Okay, yang ketiga, Ibu Alia menyapu cuka yang bersifat apa? Cuka rasa apa? Masam. Jadi bersifat asid pada pipinya yang disengat tebuan bagi rawatan awal. Okay, yang keempat, Mak Siti melumurkan tangannya dengan apa? Ini apa ni? Limau nipis. Okay, limau nipis yang bersifat apa? Limau nipis bersifat apa? Masam. Jadinya dia bersifat asid, menghilangkan rasa licin di tangannya yang terkena peluntur pakaian.